Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Puat Zakarshi menafikan mempunyai isu pribadi terhadap Menteri Ekonomi Rafizi Ramli. Sebaliknya, Puan berkata beliau sekadar mengkritik timbalan Presiden PKR itu yang didakwanya lebih gemar menghasut ketika sebelum menjadi kerajaan. Semalam, Rafizi berkata serangan Puan terhadap PADU lebih banyak menjurus isu pribadi dan disebabkan itu beliau tidak mengambil pusing komen daripada Speaker Dun Johor tersebut. Sebelum ini, Puan sering menyerang PADU dan Rafizi dengan mendakwa ia gagal kerana sistem kerja, komunikasi dan imej ahli parlimen pandan yang tidak diyakini rakyat. Sementara itu, Puan juga turut menyindir Rafizi dengan berkata beliau menunggu formula untuk menjadikan Malaysia kaya raya.